Oke, selamat pagi semua murid ya. Oke, hari ini kita akan belajar matrik ya. Tanda pembelajaran 2.1.1 mewakilkan maklumat situasi sebenar ya dalam bentuk matriks. Oke, cuba kita tengok keadaan di sini ya, situasi yang sebenar di kedai elektrik Maju Jaya. Okey, di sini ditunjukkan di sini bentuk Excel bahawa ada jualan kipas angin pada setiap bulan ya. Di sini adalah data dia. Kita tengok kipas angin ni. Kipas angin ni kedai ini telah jual tiga jenis yang berdiri, ada siling dengan dinding. Ada tiga jenis kipas angin. Dia jualan dia di kedai. Satu jualan dia di kedai dan satu dia di dalam talian. Maksudnya online ya. So di sini ini adalah dalam bentuk jadual. Okey, dalam bentuk jadual maksudnya yang jenis yang berdiri di kedai dia jual 16 ya. Dan dalam talian dia jual 5. Okey, untuk siling pula di kedai dia dapat jual 18 biji ya. Di dalam talian dia jual 10 biji. Okey, untuk jenis yang dinding di kedai dia dapat jual 11 biji dan dalam talian 4 biji. Okey, jadi ini adalah dalam bentuk jadual. Kita akan masukkan dia dalam bentuk matrik, ya, dalam bentuk matrik. Matrik ini kita boleh buat kurungan macam ni ya. Okey, ataupun macam ni. Biasanya kurungan ini ya. Okey, di sini yang berdiri ada dua ya. Jual di 16 dengan 5, kita akan tulis 16 5. Kita akan masukkan di sini. 18, 10 pun sama ya. 18, 10. Dan 11, 4. So format yang sama ya. Format yang sama sini. Okey. Untuk laju, untuk matrik ini. Yang di sini nampak tak? 16, 18 dengan 11 ni. Kita namakan dia baris. Ya. Ini adalah baris. 5, 10, 4 ialah baris. Ya. Kita baca baris. Sama dengan Excel juga ya. Okey, untuk ini yang kini ke atas ini ya, 16 5 18 10 baca ke bawah 11 4. Ini adalah baca sebagai laju ataupun bahasa Inggeris panggil column. Okey, baris ialah row ya. Okey, apakah yang dimasukkan dengan matrix ya? Matrix ialah nombor-nombor yang disusun dalam baris dan laju yang tadi kita tengok ya, dalam baris dan laju untuk membentuk satu tata susun ya, untuk membentuk satu tata susun segi empat tepat ya, ataupun segi empat sama. Dia dalam bentuk segi empat tepat ataupun segi empat sama. Okey, matriks lazimnya diwakili dengan huruf besar. Okey, contohnya A sama dengan matriks apa. Okey, huruf besar. Okay, nanti kita tengok ya. Dan ditulis dalam tanda kurung bentuk ni. Boleh dalam bentuk ni atau bentuk ni ya. Dua cara. Okey, kita tengok contoh di sini. Kita nak wakilkan maklumat berikut dalam bentuk matriks. Okey. Okey, A. Jadual di bawah menunjukkan keperluan kalori harian bagi perempuan mengikut kategori. Okey, di sini ada empat kategori. Kategori kanak-kanak, kategori remaja, dewasa dan warga emas. Okey, keperluan kalori harian KCAL ini, keperluan kalori harian ni untuk kanak-kanak ialah 1,700. Untuk remaja perlu 2,100. Dan dewasa ialah 2,000. Warga emas perlu 1,800. Okey. Sekarang soalan dia suruh wakilkan ni dalam bentuk matrik. Okey. Kita dah masuk dalam bentuk matrik sebab dia hanya satu baris aja. Ya. So maksudnya kita masukkan dia macam ni. Ikut saja sama 1,700, 2,100, 2,000 dengan 1,800. Okey. Ini adalah matrik dia. Jadi dia ini adalah hanya satu baris. Ini adalah hanya satu baris. Okey, jadi ini maksudnya ini adalah panggil matrik baris. Matrik baris sebab dia hanya satu baris, ya. Okey, matrik baris ini mempunyai hanya satu baris. Okey. Okey, ataupun kita boleh buat contoh satu lagi matrik yang bentuk macam ni.
kita ambil 1,700, 2,100, 2,000 dengan 1,800. Kita ke bawah. Boleh juga. Tapi ini dah panggil laju. Ini dah panggil laju kan? Ke bawah semua. So ini dipanggil matrik laju. Kolom matrik. Matrik laju mempunyai hanya satu laju. Bila dia mempunyai satu laju, dia dipanggil matrik laju. Kalau dia mempunyai satu baris, dia dipanggil matrik baris. Okey, tengok soalan contoh bagi B ya. Okey. Jadual di bawah menunjukkan pungutan pingat oleh kontingen Malaysia untuk tiga acara dalam termasya sukan C ke-29. Jadi kita ada tiga acara sini. Acara terjun, pencak silat dengan olahraga ya. Dan kita ada tiga jenis pingat di sini, iaitu pingat emas, perak dengan gangsa. Okey, kamu tengok sini acara terjun. 13 emas, 5 perak, 1 gangsa. Pencak silat 10 emas, 2 perak dengan 4 gangsa kan. Olahraga 8 emas, 8 perak dengan 9 gangsa. Jadi kita nak wakilkan dia dalam bentuk matrik. Okey, kita akan masukkan ni. Sama aja. 13, 10, 8. Tulis saja. 5, 2, 8. Okey, sama. 1, 4, 9. Okey. So kita dah buat satu matrik di sini. Jadi ini adalah baris 1. Ini adalah baris 2. Ini adalah baris 3. Ini panggil baris 3 ya. Okey, ini panggil laju 1, laju 2, laju 3. Okey. Okey. Ataupun dia akan tulis dalam bentuk macam ni. Okey, nampak tak? Dia buat yang terjun di sini. Acara terjun. Okey, lepas tu pencat. Ni nampak tak? Ini ialah emas kan? Emas. Ini ya perak, ini gangsa. Biasanya kita buat bentuk ni ya. Ikut aja. Okey, ikut aja macam ni. So, ini matrik segi empat sama. Ya. Yeah. Okey, kenapa kita nama dia ke segi empat sama? Sebab semua sama kan? Kalau ini ada tiga baris, ini ada tiga laju. So, mereka ada sama. So, maksudnya matrik ini ialah tiga baris kan? So, matrik ada tiga baris dengan tiga laju. Tiga kali tiga. Okey, ini adalah baris. Ini adalah laju. So baris matrik ini dipanggil 3 kali 3 ataupun 3 baris 3 laju. So matrik ini adalah segi empat sama. Okey. Okey, matrik jika mempunyai bilangan baris, dia mempunyai bilangan baris dengan laju yang sama. Okey, dia baris dengan laju sama. So ini adalah matrik sama. Matrik segi empat sama. Okey. Dalam ujian 1, Samad telah mendapat 76 markah untuk bahasa Melayu, 82 markah untuk matematik dan 70 markah untuk sejarah. So ada berapa subjek di sini? Ada 1, 2, 3. 3 subjek. So Hamid pula. Tapi di sini, situasi sini ada 2 orang. Sekarang kita tengok sini ada 2 orang. Satu ialah Samad. Nampak tak Samad? Okey, Samad mendapat 76 untuk BM, 82 untuk matematik dengan 72 untuk sejarah ya. Dan satu lagi murid yang satu lagi ialah Hamid. Hamid mendapat 80 markah untuk BM, 88 markah untuk matematik dan 70 markah untuk sejarah. Okey, sekarang kita nak wakil dia dalam bentuk matrik. Jadi dalam bentuk matrik kita wakilkan dia, kita tulis saja 76 kan. Okey, kita tulis ni sebagai Samad. Okey, ini adalah Samad. 76 untuk BM, 82 untuk matematik dan 72 ialah sejarah. Okey, ini satu cara ya. Okey, satu lagi ialah Hamid. Hamid ni 80 BM, 88 matematik dan 70 sejarah. So kita tengok sini. Sini adalah ada tiga baris. Satu, dua, tiga. Tiga baris dengan dua laju. Dia tak sama dengan tadi kan? Dia tiga baris. Dia tiga baris dengan dua laju. Okey, kita tulis sebagai matrik ini 3 kali 2. Kita baca sebagai baris dulu, baru laju ya. So 3 kali 2. Matrik 3 kali 2.
tiga baris, dua lajur. Ataupun kita boleh tulis matriks ini seperti berikut. Tadi nama ni ya, kita boleh tulis ini matriks ini seperti ini guna subjek. Okey, contohnya ini ialah bahasa Melayu. Okey, ini ialah matematik. Dan ini adalah sejarah. Okey. Okey, jadi ini nama orang ni lah. Di sini maksudnya nama dia. Nama ni adalah Samad. Okey, Samad. Samad akan dapat 76 untuk BM, 82 matematik, sejarah 72. Ini ialah Hamid. Okey, Hamid. Hamid akan dapat 80 untuk BM, 82 matematik dengan 70 sejarah. Okey. Okey, jadi ini kita baca sebagai 2 kali 3. Matriks ini panggil dia 2 baris 2 kali 3 matriks. Okey. Kalau kita tulis bentuk ni lah. So di sini tadi ialah BM. Ini adalah sejarah. Ini ialah matematik. Dan sini adalah sejarah. Okey. Faham eh? So di sini yang ni sebab dia tak sama kan. 3 kali 2 kan. 3, 2 kali 3. So ini panggil matriks segi 4 tepat. Ya, yeah, bentuk segi 4 tepat kan. Bentuk dia macam ni. Ini ialah bentuk macam ni. Memanjang macam ni ya. So ini pun bentuk macam ni. So ini ialah matriks segi 4 tepat. Okey, matriks segi 4 tepat mempunyai bilangan baris, baris dengan lajur berbeza. Ini kamu akan tulis sebagai okey 857, tak ada koma ya. Dia tak sama dengan koordinat ya. So matriks ini tak ada koma, tak boleh tulis koma. Ya, 857 tulis ni. Macam ni aja. Tapi ada jarak sikit lah. Ini jawapan dia. Ataupun dalam bentuk tu. Dia ada dua jawapan ni. Satu ialah bentuk ni. Yang bentuk matriks baris ni. Satu lagi kita boleh. Jawapan kamu boleh diterima juga. Ini matriks lajur. Di nombor ni dalam kurungan yang betul ya. Semua masuk di dalam ya. Okey, ini adalah soalan yang pertama. Untuk soalan kedua, jadual di sebelah menunjukkan purata bacaan indeks pencemaran udara IPU di Putrajaya, Jerantut, Sarawak, Sandakan dan Sandakan selama 3 hari. Ada 3 tempat. Wakilkan maklumat tersebut dalam bentuk matriks. Jadi kita wakilkan dia dalam bentuk matriks. Okey, kita akan tulis 53, 20 dengan 47. Okey, kalau guna cara ni lebih senang ya. 52, 21 dengan 48. 20 dengan 46. Okey, tutup semua ya. Okey, ini adalah dalam bentuk matriks. Okey, di sini bentuk matriks ni adalah baris ada berapa baris? Satu, ada ini baris satu, baris dua, baris tiga. Ini adalah lajur 1, lajur 2, lajur 3. Jadi matriks ini panggil 3 kali 3. Ya. Ini so ini adalah matriks segi 4 sama ya. Okey, soalan yang ketiga. Jadual di bawah menunjukkan purata bilangan buku yang dibaca oleh murid dalam program NILAM di SMK setia bagi tahun 2019 ya. So adalah di sini buku NILAM. Buku bilangan buku yang dibaca ialah bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris ya. Dan ini adalah tingkatan 3, tingkatan 4 dengan tingkatan 5. So wakilkan ni dalam bentuk matriks. Jadi kita wakilkan dalam bentuk matriks. So tulislah 20 untuk ini bahasa Melayu 20 tingkatan 3 kan. Bahasa Inggeris tingkatan 3 12. Tingkatan 4 bahasa Melayu adalah 18 dan bahasa Inggeris ialah 10. Untuk tingkatan 5, bahasa Melayu ialah 15 dan bahasa Inggeris ialah 11. Okey, ini adalah matriks dia. So, matriks ini dipanggil matriks segi 4 tepat. Ya, sebab dia tak bilangan baris dengan lajur tak sama. Ya, bilangan ni ialah baris ialah 2, lajur ialah 3. So, ini panggil matriks segi 4 tepat. Sekarang kita masuk ke standard pembelajaran 2.1.2 menentukan
menentukan peringkat metrik peringkat dan seterusnya mengenal pasti unsur tertentu dalam suatu metrik. Okey, bagaimanakah menentukan peringkat metrik dan seterusnya mengenal pasti unsur unsur tertentu dalam metrik. Ya, peringkat metrik boleh ditentukan dengan menulis bilangan baris dan bilangan lajur metrik itu. Misalnya, okey. Jadi baris satu, okey, ini adalah baris satu, ini adalah baris dua. Ini adalah lajur satu, ini lajur dua dengan lajur tiga. So ini panggil metrik dua kali tiga. Tadi saya kata metrik kita baca sebagai baris dulu kan? So ada berapa baris? Ada dua baris kan? So dua kali tiga. Okay. So di sini metrik ini mempunyai dua baris dan tiga lajur. Jadi ini ialah metrik peringkat kita baca sebagai dua kali tiga. Ya, metrik dua dengan tiga. Kita baca metrik dua dengan tiga. Okey. Metrik dengan M baris, katakan M baris, baris ialah M dan N ialah lajur mempunyai peringkat kita baca sebagai M kali N. Okey, kita baca sebagai M kali N dan kita baca sebagai metrik M dengan N. M kali N, so kita baca dia sebagai metrik M dengan N. Ini panggil M dengan N. Okey, setiap nombor dalam metrik dikenali sebagai unsur metrik itu. Jadi semua nombor di dalam metrik ini kita panggil dia sebagai unsur. Ya, ini adalah unsur dia. Ya, setiap ni adalah unsur. Misalnya unsur pada baris yang kedua, baris yang kedua. Tengok baris yang kedua. Baris satu, baris dua. Okey. Okey, baris yang kedua dan lajur yang ketiga. Nampak tak? Baris yang kedua, lajur yang ketiga. Lajur satu, lajur dua, lajur tiga. So, apa ni? Nampak tak ini? So, ini ialah baris dua, lajur tiga. So, unsur di sini ialah empat. Unsur bagi baris kedua dan lajur ketiga ialah empat. Okey. Okey, contohnya kalau ada baris baris satu, lajur dua. Katakan baris satu, lajur dua. Apakah nombor di sini? Apakah unsur dia? Baris satu, lajur dua. So, jawapan dia mana? Unsur dia apa? Unsur dia ialah apa? 18 kan? Unsur dia ialah 18. Okey, huruf besar digunakan untuk mewakili sesuatu metrik. Misalnya A, kita guna huruf besar. So A sama dengan unsur di dalam ni semua, Dan unsur pada baris 2 dengan 3 ditulis sebagai. Tadi kita tengok unsur untuk 4. Kita nak cari nilai unsur untuk 4. Jadi macam mana kita nak labelkan dia? Kita tulis A baris-baris So kita tulis sebagai macam ni. Okey. Unsur untuk 4 ni, nombor 4 ni. Okey, kita tulis A. A sebab dia baris dia sebenarnya tulis baris dengan lajur kan. So maksudnya A baris ya, baris yang kedua. Lajur yang tiga. So kita nama dia A23. Kita sebut A23. Contoh 18 ni. Okey, kita tengok contoh 18. So kita sebut sebagai sebab dia baris satu kan. Dia baris satu kan. So baris satu, lajur dua. So A 12, bukan 12 ya, 12. A 12 ialah 18. Ini panggil unsur dia. Jadi secara umum dia, unsur pada baris ke I
Okay. And so, pada baris ke I dan lanjut ke J, kan? Dalam matriks A boleh diwakili oleh apa? Okay, nampak tak? Kita tulis A. Eh? So, yang pertama ni, A 1-1. Maksudnya baris 1, lajur 1. A 1-2, maksudnya A baris 1, lajur 2. Okay, kalau ini dah tak tahu ni, memang baris 1 tapi lajur tak tahu berapa kan? Sebab ada dot-dot-dot kan? Banyak lagi kan? So, kita tulis 1N. Ya? Yeah. Okay, contoh di sini. Kita dah sampai sini. Tak tahulah berapa baris dah. Sebab tak tahu eh, dah sampai mana. So A, kita labelkan M. Sebab ini lajur 1. So M 1. Ini A, M 2. So di sini sampai di sini. Kita dah tak tahu berapa dah. Tapi kita label sebagai M. So baris M. Tapi lajur N. Okay. Ini ada cara kita nak label unsur. Matriks tadi yang kita belajar ni, jadi peringkat setiap matriks, so peringkat P ialah 1 kali 3 ya, okay. Peringkat matriks Q ialah 2 kali 1 dan peringkat matriks A ialah 4 kali 4 ya, yeah. Sini, so jadi untuk B, matriks baris pertama dengan lajur 3 untuk P, so P 13 ialah 9 ya, okay, 9 ya. Okey, untuk Q 21 ialah 5 ya. 2 baris 2 lajur 1 ialah 5. Dan untuk yang ketiga A 34 untuk matriks A ialah 3 baris 3. 3 dengan 4 so unsur dia ialah 1. Okey, untuk contoh 3. Contoh 3 diberi matriks D ialah negatif 2 sifar 1 ni ya. Okey. Kita, pertama kita nak peringkat matriks dia. Berapa peringkat matriks dia? Ini panggil peringkat eh, peringkat matriks. So baris 3 baris 2 lajur. So 3 kali 2. Matriks peringkat matriks 3 kali 2. Okey, sekarang kita nak cari unsur D 1-1. Maksudnya baris 1 lajur 1. Baris 1 lajur 1. So negatif 2. Ya. Yeah. Okey, D 2-1. 2-1 maksudnya baris baris 2 lajur 1. Okey, baris 2 lajur 1. So, sifar. Eh, sifar ya. Eh? Okey, D 32. 3 ialah baris 1 2 3. 3 baris ketiga lajur 2. So, 9. Eh, unsur ialah 9. Okey, A peringkat matriks berapa? 1 baris 2 lajur kan? 1 baris 2 lajur. Ya, yeah, 1 baris ada 2 lajur. So, 1 matriks 1 dengan 2 ya. Yeah. Okey, B. 2 baris 1 lajur. So, 2 baris 1 lajur. Okey, untuk C. C ialah berapa baris? 3. 3 dengan 3 ya. Dan D ialah 2 dengan 3. Soalan 2, untuk setiap matriks berikut tentukan peringkat matriks ya. Okey. So untuk 2A. Okey, peringkat matriks dulu. Yang pertama. Okey, kamu dah dapat kan? So berapa baris? 1, 2, 3. 3 baris dengan 2 lajur. Okey, ingat ya. 3 baris. Okey, tulis baris dulu. 3 dengan 2. Okey. Okey. Untuk A dulu ya. A lagi. A lagi nak cari unsur. Setiap ni nak cari. A untuk A. Kita nak cari unsur yang kedua. Unsur bagi baris 2. Dengan lajur, okay, sifar ya. So, baris 2 dengan lajur 2. Yeah. So, jawapan ialah sifar. Unsur dia adalah sifar. Yeah. Okay, untuk yang ketiga. Ketiga dia nak baris 3, lajur pertama. Yeah. 9. Okay, betul. Okay, untuk B. Okay, peringkat matriks berapa di sini? Berapa baris? 3 baris kan?
Okey, 3 dengan 3. 3 dengan 3. Betul. Okey, 2. Unsur pada baris 2 dan lanjut kedua. Okey. Baris 2, baca tengok baris 1, baris 2 ialah 16. Ya, 16. Boleh ikut tak? Semua boleh ikut. Baris 2, 1, 2. Baris 2. Ya, baris 2. Ini baris 2. Tapi ada lajur 2. 1, lajur 1, lajur 2. So, 16 lah. Okay. So, 16. Jawapan je lah 16. Ya. Yang ketiga. Dia nak, okay. Kishan dah betul. Laser. Okay. Ini baris 3. Nampak tak? Baris 1, 2, 3. Lajur pertama. Dia kata lajur pertama ya. Lajur pertama. So, pertama. So, nilai ya. Unsur dia lah apa? 9. Okay. Nombor 3 ya. Diberi matrik F. Okay. Matrik F. Tentukan peringkat matrik F. So, peringkat matrik F apa dia? Peringkat dia berapa? So, maksudnya dia ada berapa baris? 1, 2. Lajur ada 3. Okey. Peringkat matrik untuk F ialah 2 dengan 3. Okey. Kita nak cari F 1, 3. F 1, 3. So, 1, baris 1. Baris 1 ya. Lajur 3. So, semua dapat 2. So, 2. Sekarang nak cari F22. F22 ialah baris 2, lajur 2. Ya, yeah? Lajur 2. So, ialah 3. Okay. F11. Lajur 1. Baris 1, lajur 1. So, negatif 8. 8. Diberi matrik B ialah ni kan. So, hitung nilai B. Okey, mula-mula cari B. B12. Berapa nilai dia? B12. Baris 1, 2. So, ialah 20, berapa? Baris 1, lajur 2. Negatif 16. Ya. Yeah. Okay, good. So, B 1, 2 ialah negatif 16. Okay, kita cari B 2, 1. 2, baris 2 ialah 20 kan? So, sekarang kita nak B 1, 2 tambah dengan B 2, 1. So, kita ambil negatif 16 tambah dengan 20. Okay. Ya, yeah, betul. 4. Tanya. Semua dah dapat betul ya? Tanya. Sekarang kita pergi ke standard pembelajaran. 2.1.2 menentukan sama ada dua matrik adalah sama. Ya? Yeah? Dua matrik adalah sama. Okay. Nah. Ini M, matrik M, ini matrik N. Ya? Tapi unsur dia tak sama ya. Apakah syarat supaya matrik M sama dengan matrik N? Apakah syarat dia? Okey, didapati matrik M dengan matrik N mempunyai peringkat yang sama. Nampak tak? Peringkat yang sama, 2 kali 2 dengan 2 dan jika setiap unsur sepadannya ada sama. Okey, ini adalah matrik 2 dengan 2 juga. Ya? Ini matrik dia. 2 dengan 2. Okay. So, ini adalah 2, 2. Ini pun matriknya 2 dengan 2. Okay. Dan jika setiap unsur sepadannya ada sama, iaitu A ialah 1. Nampak tak? A ialah 1. B ialah 2. C ialah 3 dengan D ialah 4. Maka matrik M dengan N adalah sama. Dan kita boleh tulis M sama dengan N. Okay. M sama dengan N jika dan hanya jika kedua-dua matrik mempunyai peringkat yang sama dan setiap unsur sepadannya adalah sama. Okay.
unsur dalam sempadannya adalah semua sama ya. Okey, contoh yang keempat eh. Okey, tentukan sama ada setiap pasangan matrik adalah sama dan berikan sebab anda. Okey, cuba tengok A. A. Okey. Bentuk dia sama kan? 2 dengan 2. A sama dengan B kerana kedua-dua matrik mempunyai peringkat yang sama, ya. Dan setiap unsur sempadannya adalah sama. Nampak tak? 2 untuk ini yang pertama sama dengan 2, 11 semua adalah sama. So ini panggil matrik sama. Okey, untuk soalan B, C ialah ini 39, D ialah 39 juga, ya. So, adakah mereka mempunyai matrik yang sama? Ini berapa peringkat dia? Peringkat di sini ialah 1 dengan 2, kan? Ini peringkat di sini ialah 2 dengan 1. Okey, jadi mereka tidak, ya, sebab tidak mempunyai peringkat yang sama. Okey. Sebab peringkat 3 ialah C ialah 1 2 ni, 2 1. So mereka tidak mereka bukan matrik yang sama. Okey, kita tengok soalan C. Soalan C, adakah mereka matrik yang sama? Mereka mempunyai peringkat yang sama. Maksudnya peringkat yang sama. 2 dengan 2. Ini pun 2 dengan 2. Peringkat yang sama. Tapi mereka mempunyai unsur yang berlainan. Okey, 88 tapi ini tak sama. So, kita kata mereka tidak mempunyai matrik yang sama. So, kerana unsur sepadannya tidak sama. Eh? C tak boleh. Eh? Okey, D. Okey, D. D, peringkat dia berapa? Tengok peringkat dulu. Okey, berapa lajur? 3 lajur kan? Berapa baris? 3 baris. 2 lajur. Okey, yang ni? 3 baris juga kan? 3, berapa lajur? 2. So, peringkat mereka sama. Okey, kalau peringkat sama, kita tengok unsur dia. Okey, cuba tengok unsur dia. Unsur dia. 0.5. Sama dengan 1. Sama lah kan? Negatif 2 betul, 6 betul. 0.8. Okey, 4/8 kalau dibahagikan dapat 0. Ya, betul. So, ini adalah peringkat sama. Okey, kita tengok contoh 5. Diberi matrik P ialah ini kan? Okey, dan matrik Q ialah ini kan? Tentukan nilai X, nilai Y dengan nilai Z jika P sama dengan Q. Okey, kita tengok ada tak mereka sama? Okey, berapa peringkat ni? Ini adalah 1 ya. Ini kira 1 ya. So, 1, 2 baris, 2 lajur. So, 2 baris dengan 2 lajur. 2 dengan 2. Okey, ini sekira 1 juga. Y tambah 1 ialah 1 ya. So, 2 baris, 2 lajur. So, 2, 2. Okey. Jika mereka sama lah, betul lah. P dengan Q. Dia kata jika sama, maksudnya unsur juga sama. Okey, kalau sama, macam mana cari nilai X? Nilai X ini sama dengan 5. Okey, betul? Baris 1, lajur 1. Ini Q, baris 1, lajur 1. So, nilai X ialah 5. Okey, macam mana pula Y? Okey, nilai X ialah 5 kan? Okey, Y pula. Kita tengok Y. Okey, Y. Y tambah 1. Kita tengok bahagi di P. P ialah 7 kan? So, kamu tulis 7 sama dengan Y tambah 1 kan? So, Y ialah 6. Okey. Okey, sekarang Z pula. Okey, Z. Okey, Z ini ya. Ini ialah Z kan? Okey, maksudnya 5 tolak 3 Z sama dengan 2 Z. Ya? Okey, macam mana cari Z? Okey, di sini. Negatif 3 Z. Bawa sana 2 Z. Okey, kamu boleh bawa ke sana 5. Okey, jadi negatif 5 Z sama dengan negatif 5. Okey, boleh potong. So, Z sama dengan 1 eh. Sebab 5/5. So, Z ialah 1. Sama juga. Okey, so.